the enemy away, yeah. Serious lah, too easy. Decoy is out. Defusing the bomb. Oh shit, silap. Tak ada game boy. Tak ada budak Malaysia ni. Aduh, tak boleh lah. Dia boleh pakai macam game lah itu. Mampu eh. Oh, dia dekat sana ya. Double door sana. Double door teroris. Yang aku nak ambil bola. Lari aku dah. Incendiary out. Serius ah. Masuk dalam tu lah dia. Gelap molek boy. Bahaya. So enemy dekat mana? Where is the enemy? Where is the enemy? Counter terrorists win.
kuat kena serius ha. Long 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 long. Shoot lah, kau pasti bang aku bro. So enemy ni. Serius ah. Shit. Đụng mà cha mày hoàng, tổ cha mày hoàng. Allah, kau flashbang sini buat apa gila tu punya team. Bayu. Soft is full pro. Oh,
Yes. Hi. Bitch Bentley. Quad kill, multiple kill, 2 times. Maybe lah 2 times. Eh.